PRK Tanjung Piai 16 November ini. Akta Industri Perkhidmatan Air 2006 akan dipinda. Assalamualaikum dan salam sejahtera. N5 bersama saya Miza Isti Muhammad, dan selain tajuk utama itu tadi, kami juga akan bersiaran ke Johor bersama Nur Arkila Arbain dan ikuti RTM Sabah bersama Anisia Dalus. Dan sementara lintas langsung ke RTM Sarawak bersama Fazrul Hisham Afandi, dan terakhir kita akan ke Kelantan bersama penyampainya Nur Shazliza Syahrir. Jadi jangan ke mana-mana. Pilihan raya kecil PRK Parlimen Tanjung Piai P165 akan diadakan pada 16 November ini. Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Dato' Azhar Azizan Harun berkata hari penamaan calon dijadual diadakan 2 November manakala pengundi awal adalah pada 12 November. Manakala sebanyak 28 buah pusat mengundi yang mengandungi kesemuanya 127 saluran akan digunakan untuk kemudahan pengundi. PRK ini dianggarkan memerlukan peruntungan sebanyak 2.67 juta. Tempoh berkempen yang ditetapkan adalah 14 hari bermula selepas pengisytiharan calon sehingga pukul 11.59 malam 15 November 2019. SPR menyasarkan 70% pengundi akan keluar mengundi pada PRK Tanjung Piai. Jelas Dato' Azizan, setakat ini 52,986 pengundi berdaftar layak mengundi. Daftar pemilih pilihan raya yang akan digunakan untuk PRK ini adalah sehingga suku tahun kedua tahun 2019 yang dikemaskini sehingga 23 September 2019. Menurutnya, Dewan Jubli Intan Sultan Ibrahim Pontian dipilih sebagai pusat penamaan calon dan penjumlahan rasmi undi. Dato' Azizan ditemui dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat bagi membincangkan tarikh-tarikh penting bagi PRK berkenaan di Putrajaya. Dan pada isu lain, Dato' Azhar memaklumkan pengundi berusia 18 tahun belum layak mengundi pada PRK Tanjung Piai memandangkan rang undang-undang menurunkan had umur mengundi kepada 18 tahun belum diwartakan. Mereka tidak boleh mengundi kerana itu belum dikuatkuasakan pelaksanaannya. Mengenai sama ada diterima atau tidak calon yang berumur 18 tahun, itu adalah di bawah bidang kuasa pegawai pengurus pada hari penamaan calon. Bagi pihak SPR, kita sedang mengambil tindakan untuk berlibat urus secara bipartisan pada masa terdekat minggu ini. PRK Tanjung Piai merupakan PRK yang ke-9 selepas pilihan raya umum ke-14 PRU-14 pada 9 Mei tahun lepas. PRK sebelum ini adalah di Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Kandis, Balakong, Seri Setia, Semenyih dan Rantau. Manakala PRK bagi kawasan Parlimen pula melibatkan Cameron Highlands, Patterson dan Sandakan. PRK Tanjung Piai diadakan berikutan kematian penyandangnya, Dato' Dr. Mat Farid Mat Rafiq, 42 tahun yang juga Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri pada 21 September lepas berikutan komplikasi jantung. Pada pilihan raya umum ke-14, PRU-14, Dr. Mat Farid, seorang pakar bius daripada Pakatan Harapan Bersatu, memenangi kerusi parlimen tersebut dengan majoriti 524 undi. Allahyarham yang juga Timbalan Ketua Bersatu bahagian Tanjung Piai memperolehi 21,255 undi menewaskan Datuk Sri Wee Chek Seng BNMCA dan Nordin Othman PAS. Wee memperolehi 20,731 undi manakala Nordin 2,962 undi.
Dan seterusnya masih mengenai perkembangan di Tanjung Piai bersama Nur Akila Arbain TRTM Johor Bahru dalam lintas langsung petang ini. Silakan. Rakan penyampai, pemergian Ahli Parlimen Tanjung Piai Allahyarham Datuk Wira Dr. Mat Farid Mat Rafiq meninggalkan kesan buat penduduk di kawasan itu melihat usaha yang dilakukan Allahyarham ketika hayatnya dalam memajukan Parlimen Tanjung Piai menyuntik harapan buat penduduk di kawasan itu untuk memiliki pemimpin yang mampu meneruskan kesinambungan projek pembangunan yang dirangka oleh beliau terdahulu. Melalui tinjauan kru RTM di sekitar kawasan Parlimen Tanjung Piai, penduduk meletakkan harapan yang tinggi agar calon yang bakal bertanding dalam pilihan raya kecil PRK Parlimen Tanjung Piai akan datang turut memiliki kepribadian seperti Allahyarham Datuk Wira Dr. Mat Farid Mat Rafiq, iaitu seorang yang sentiasa menyantuni rakyat. Ialah calon yang akan datang ni winnable candidate. Wah, lebih kuranglah tu. Jadi calon mesti menang. Ha, jadi mesti kita mempertahankan Parlimen Tanjung Piai ini kerana salah seorangnya daripada menteri ada di Parlimen Tanjung Piai. Walaupun dah pergi satu timbalan menteri, tapi menteri ada. Menteri Pertanian Asasan ini berasal daripada Tanjung Piai. Jadi harapan saya yang baru pengganti almarhum yang baru biar lebih baik atau itulah. Menyantuni penduduk, dengar suara penduduk, apa sebut dengar suara. Itu je harapan saya. Semoga bakal calon tu akan menjadi sebaik Datuk Farid. Kita memang tak boleh lupakan apa tu, macam mana Datuk Farid serve the area kan. Semoga dapat calon yang kalau tak boleh sama dengan Datuk Farid, lebih baik daripada dia. Allahyarham Datuk Wira Dr. Mat Farid Mat Rafiq yang juga Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri mengembuskan nafas terakhir di Hospital Pontian akibat serangan jantung pada 21 September lalu. 2.4 juta ringgit dana peruntukan dari Ahli Parlimen Tanjung Piai untuk tahun ini berjaya diagihkan sehingga September lalu bagi menaik taraf ekonomi dan sosial di kawasan itu. Peruntukan itu dimanfaatkan untuk kerja-kerja membaik pulih infrastruktur rumah ibadat, sekolah dan jalan raya. Pengurus Pusat Khidmat Rakyat Parlimen Tanjung Piai Musa Khamis berkata, dana peruntukan itu disalurkan kepada golongan sasar selari dengan visi bekas Ahli Parlimen Tanjung Piai Allahyarham Datuk Wira Dr. Mat Farid Mat Rafiq yang menyatuni rakyat melalui pembangunan, kebajikan dan pendidikan. Bukan setakat sekolah, kampung-kampung MPKK pun ada buat permohonan, masjid contoh untuk apa penghawa dingin kan. Tokong-tokong kan. Jadi kita bukan fokuskan satu tempat lah, kita semualah. Ada permohonan kita ni, kita akan sentiasa melayanlah. Itu yang kita manifesto sentiasa menyatuni rakyat. Beliau ditemui dalam temu bual khas di Pejabat Pusat Khidmat Rakyat Parlimen Tanjung Piai di Pontian. Tambahnya peruntukan itu seimbang bagi kedua-dua kawasan Dewan Undangan Negeri, Dun Kukup dan Pekan Nenas. Dalam peruntukan itu, sebanyak 74 sekolah terdiri daripada sekolah kebangsaan, sekolah rendah jenis kebangsaan Cina, sekolah menengah dan sekolah agama di Parlimen Tanjung Piai menerima sumbangan dana Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG sebanyak RM3,000 bagi setiap sekolah. Manakala bagi infrastruktur yang dibangunkan ialah pembinaan Dewan Terbuka Kampung Teluk Kerang dan pelebaran jalan raya di Jalan Besar Pekan Nenas. Selain itu, Pejabat Parlimen Tanjung Piai turut memperuntukkan RM200,000 dana kebajikan untuk rakyat di kawasan itu sekiranya berlaku musibah seperti menghadapi kematian dan bencana, bantuan golongan asnaf dan pesakit kronik. Maklumat berkaitan kebajikan penduduk disalurkan menerusi bantuan Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK di kawasan Parlimen itu. Bantuan yang diberi itu seolah-olah mengangkat kesinambungan kampung saya dan saya bersyukurlah atas apa yang dilakukan Dr. Farid selama ini. Alhamdulillah, amat berkesan bagi kampung ni. Pembangunan yang kita nampak, traffic light kan, dewan yang segam ni walaupun dulu tak siap tapi dapat baik pulih. Banyak pembangunan yang kita terima seperti peruntukan-peruntukan untuk rumah-rumah, pemulihan untuk rumah, kemudian bantuan-bantuan dari segi perkebun, pertanian, perikanan. Yang mana kita tahu perikanan ni adalah satu industri yang memang utama di kampung, di sekat. Bukan kata di sekat saja, di Mukim Sekat, di Parlimen Tanjung Piai.
Pada perkembangan sama, Kerajaan Johor berharap negeri ini menerima peruntukan lebih dalam Belanjawan 2020 yang akan dibentangkan di Parlimen bulan depan. Peruntukan itu bagi membolehkan Johor terus memacu pertumbuhan ekonomi negeri sekaligus menjamin kesejahteraan semua lapisan masyarakat, khususnya golongan berpendapatan rendah. Menteri Besar Datuk Dr. Sarudin Jamal berkata, tahun depan Johor menjadi tuan rumah bagi Sukan Malaysia Sukma 2020 serta Tahun Melawat Johor, dan peruntukan dari Kerajaan Persekutuan dapat membantu negeri ini melaksanakan semua pembangunan yang dirancang. Pasal semua itu memerlukan kewangan tinggi, so diharap Kerajaan Persekutuan dapat membantu kita lah dan memberi peruntukan yang lebih. Kerana Johor juga merupakan antara penyumbang terbesar KDNK, kemudian Johor juga merupakan penyumbang terbesar dalam kita punya income tax, mana lembaga hasil dalam negeri, kita punya kutipan negeri Johor antara yang terbesar lah. So diharapkan Kerajaan Federal dapat memberi bajet yang lebih lah untuk tahun hadapan. Okay? Beliau diminta mengulas mengenai harapan Kerajaan Johor terhadap Belanjawan 2020 yang bakal dibentangkan. Terdahulu, Datuk Dr. Sarudin merasmikan perjumpaan bersama usahawan dan institusi kewangan Islam di Johor Bahru. Jelasnya, Johor sentiasa komited dan konsisten memberi sumbangan kepada pembangunan ekonomi negara. Johor juga merupakan salah satu penyumbang utama pertumbuhan ekonomi negara dengan sumbangan berjumlah RM136.5 bilion ringgit keluaran dalam negeri kasar KDNK. Justru, beliau berharap Kerajaan Persekutuan dapat mempertimbang hasrat kerajaan negeri. Sekian paparan dari Johor, kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Fakta Industri Perkhidmatan Air 2006 dicadang digubal semula bagi membolehkan tindakan lebih tegas dan berat dikenakan kepada pihak yang bersalah melakukan aktiviti pencemaran air. Jelas Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli Dr. Xavier Jayakumar, hukuman sedia ada di bawah akta tersebut sudah tidak setimpal setelah hampir 20 tahun tidak dipinda. Ujarnya, kajian pindaan akta tersebut bagaimanapun memerlukan sedikit masa untuk dilakukan dan dijangka akan dibentangkan di Parlimen selewat-lewatnya akhir tahun hadapan. Tindakan segera perlu berikutan peningkatan kes berkaitan pencemaran air sejak kebelakangan ini. If you're caught, you're going to pay a heavy price for what you're doing, and I've instructed both Indawater and SPAM now to be more deterrent, more severe in their investigations and also the enforcement on the ground. 10,000 ringgit is not punishment enough, I think. And jail term is also not, 1 year is not enough. I would think about increasing all those two aspects more. And also immediate close down of the factories which have polluted the water sources. Tambahnya, pemain industri juga perlu bersama-sama kerajaan dalam menangani isu pencemaran air dengan mengubah cara dan sistem pelupusan sisa air kumbahan mereka agar mengikut undang-undang yang ditetapkan. Beliau merasmikan Konvensyen Air Antarabangsa Malaysia 2019 di MyTech, Kuala Lumpur. Program Julung Kali Anjuran Persatuan Air Malaysia itu disertai lebih 500 pemain industri dari dalam dan luar negara. Dengan tema memajukan inovasi, mengharungi transformasi dan menjamin masa depan, konvensyen membincangkan cawaran serantau dalam menghadapi isu berkaitan air dan langkah menanganinya. Lima beradik yang bergelumang najis dadah ditahan dalam sebuah rumah di Baling Kedah oleh penguatkuasa agensi anti dadah kebangsaan dan pejabat agama daerah Baling. Adik-beradik terdiri daripada tiga lelaki dan dua perempuan itu menjadikan rumah milik ibu mereka sebagai sarang dadah sejak beberapa bulan lalu.
Ketua Unit Penguatkuasaan dan Keselamatan AADK Daerah Muhammad Ismail Syahid Muhammad Suhaimi berkata ketika diserbu, lima beradik itu berada bersama empat rakan. Hasil ujian saringan air kencing mendapati 8 daripada mereka yang berumur 18 hingga 35 tahun positif dadah jenis syabu. Kesemua mereka ditahan dan disiasat di bawah Seksyen 3-1 Akta Penagih Dadah 1983. Bekas setiausaha pejabat Kementerian Kewangan didakwa 3 pertuduhan rasuah dan 2 pertuduhan pilihan menipu berhubung penjualan hartanah di Hong Kong tahun lalu. Tertuduh Rohaya Sabut mengaku tidak bersalah selepas kelima-lima pertuduhan dibacakan terhadapnya di hadapan Hakim Azman Ahmad di Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur. Mengikut pertuduhan pertama, tertuduh sebagai setiausaha pejabat yang bertugas di Pejabat Timbalan Ketua Setiausaha Perbendaharaan Kurungan Pelaburan, Kementerian Kewangan didakwa telah meminta suapan berjumlah RM3 juta daripada Wan Muhammad Wan Yusof. Wang tersebut sebagai dorongan iaitu membantu Wan Muhammad selaku wakil bagi syarikat Allied Vantage International Group Limited AVL dipilih dan ditawarkan sebagai pembeli bagi aset kerajaan iaitu bangunan Malaysia yang beralamat di 47 Sengkang 50 Gloucester Road, Wang Chai, Hong Kong. Bagi pertuduhan kedua dan ketiga, tertuduh didakwa menerima RM50,000 daripada individu sama melalui akaun CIMB Bank dan RM3,000 melalui deposit tunai ke Maybank Islamic Berhad miliknya sebagai dorongan yang sama. Sementara itu, tertuduh juga mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan pilihan iaitu menipu individu sama dengan memperdaya mangsa. Perbuatan itu telah mendorong mangsa memasuk dan memindahkan masing-masing RM50,000 dan RM3,000 dari akaun CIMB Bank ke Maybank Islamic milik tertuduh di tempat dan tarikh sama. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Zander Lim Wai Kiong manakala tertuduh diwakili Peguam Ravin J. Hakim memerintahkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM30,000 bagi kesemua pertuduhan selain perlu menyerahkan pasport kepada mahkamah dan perlu melaporkan di pejabat SPRM terdekat pada minggu pertama setiap bulan. Mahkamah kemudian menetapkan 29 Oktober ini sebagai tarikh sebutan semula kes. 8 individu telah dipanggil untuk diambil keterangan berhubung satu rakaman video yang tular memaparkan sekumpulan individu yang dilihat enggan berdiri ketika lagu Negaraku dimainkan dalam satu majlis di Sarawak. Bagaimanapun, menurut Timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Dave Kumar, kesemua mereka tidak ditahan sebaik selesai keterangan dirakam. Polis menerima laporan berhubung insiden berkenaan semalam. Siasatan mula dijalankan di bawah Seksyen 8-3 Akta Lagu Kebangsaan 1968. Video berdurasi 22 saat berkenaan dipercayai dirakam di satu majlis makan malam minggu lepas. Seramai 18 warga asing ditahan dalam satu ops bersepadu yang dijalankan oleh Jabatan Immigration Malaysia JIM Negeri Perak di kawasan Rehat Semanggul, arah selatan semalam. Pengarahnya Kamaluddin Ismail berkata kesemua warga asing itu terdiri daripada warga Bangladesh, Myanmar, Indonesia, Nepal, India dan Sri Lanka. Kamaluddin dalam satu kenyataan media menyebut kesemua mereka berusia dalam lingkungan 26 hingga 50 tahun sedang dalam perjalanan dari Pulau Pinang ke Kuala Lumpur. Mereka didapati melakukan pelbagai kesalahan di bawah Akta 1959-1963 iaitu tidak mempunyai dokumen perjalanan yang sah dan tinggal lebih masa. Operasi yang dijalankan pada pukul 9.45 pagi itu tamat pada pukul 12.30 hari. Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA telah dan akan terus memastikan agensi persekutuan berkaitan pengurusan bencana bersiap sedia semasa monsun timur laut yang dijangka berterusan hingga awal November nanti. Dan pada masa yang sama mengadakan siri latihan kepada komuniti bagi meningkatkan lagi tahap kesedaran kesiapsiagaan masyarakat.
Timbalan Ketua Pengarah Sektor Pelaksanaan Operasi NADMA, Zakaria Syaaban berkata, pemulihan dan penambahbaikan Pusat Pemindahan Sementara PPS melibatkan hampir 5,000 PPS dapat menampung lebih 1.6 juta mangsa jika diarah berpindah. Met Malaysia minggu lalu mengeluarkan kenyataan menjangkakan berlaku perubahan angin monsun bermula 24 September hingga awal November depan. Ini mengakibatkan angin kencang dan hujan lebat yang berpotensi berlaku banjir di negeri Pantai Barat Semenanjung, Pantai Barat Sabah serta Barat dan Tengah Sarawak. Baiklah, saudara, sekarang kita bersama Anisia Dalus dalam lintas langsung di Sabah. Silakan Anisia. Baik, terima kasih Miza. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan negeri bersyadang menjalin kerjasama dengan Kalimantan dalam membangunkan industri minyak dan gas termasuk produk hiliran dalam industri berkenaan. Kerjasama tersebut dilihat berupaya mengembangkan lagi industri minyak dan gas di kedua-dua wilayah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Shafiq Abdal berkata, Sabah berpotensi besar sebagai pemain industri minyak dan gas berikutan kemudahan infrastruktur, sokongan dan dasar dinamik kerajaan dalam industri berkenaan. Beliau berkata adanya Taman Industri Minyak dan Gas Sabah, Sogip di Sipitang, Terminal Minyak dan Gas Sabah SOGT di Kimanis, Sabah International Petroleum SIP dan Sabah Energy Corporation Sendirian Berhad SEC, ia membantu perkembangan industri minyak dan gas. Kalau rantau ini dapat meningkatkan kerjasama dengan rapat, bukan beroperasi secara silo, bersendirian, kemungkinan hasilnya terbatas. Tapi kalau ia menjadi satu global players, ya, kemungkinan ianya akan memberi manfaat yang baik. Beliau ditemui pemberita selepas lawatan ke kilang refinery unit 5 Pertamina di Balikpapan, Kalimantan Timur, Indonesia. Sementara itu, pengurus besar kilang refinery unit 5 Pertamina Balikpapan, Kalimantan Timur, Mulyono berharap kerjasama Pertamina dan syarikat minyak negara Petronas akan mempertingkatkan lagi industri minyak dan gas di kedua-dua wilayah. Langkah awal untuk memulai peluang-peluang yang ada untuk mengembangkan bisnis antara Pertamina dan Petronas melalui kunjungan ini ke Balikpapan, dan tentunya akan nanti banyak potensi bisnis yang lain yang bisa dikembangkan yang tentunya memberikan manfaat bagi masyarakat kedua belah pihak, baik Malaysia maupun Indonesia. Terdahulu, Datuk Syafiq dan rombongan diberi taklimat berkaitan operasi Pertamina. Sabah komited dalam membangunkan sektor industri negeri dengan menyasarkan peningkatan pendapatan sektor pembuatan kepada RM60 bilion menjelang tahun 2030 dan dalam masa sama meningkatkan sumbangan keluaran dalam negeri kasar KDNK kepada 35%. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Shafiq Abdal berkata dalam mempercepat usaha tersebut, kerajaan mengambil beberapa langkah proaktif termasuk melarang ekspor kayu dan meningkatkan pembangunan industri hiliran. Menurutnya, kerajaan negeri juga akan mendorong pembangunan pelabuhan laut di Kudat sebahagian daripada rancangan untuk memperkasa kawasan luar sekaligus berfungsi sebagai pusat perdagangan strategik untuk negeri selain berhasrat menjadikan Kudat sebagai pusat akuakultur dan agrikultur. Beliau berucap sempena Forum Pelabuhan Sabah 2019 kali kedua di Kota Kinabalu. Teks ucapannya dibacakan Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat, Datuk Pun Ming Fung. Mengenai forum ini, Datuk Syafiq berkata ia platform untuk membangunkan industri logistik dan maritim Sabah. Sementara itu, Sabah perlu mengkaji sistem pengangkutan sedia ada di samping memperkenalkan model pengangkutan baharu lebih baik yang menghubungkan kawasan pedalaman. Timbalan Menteri Pengangkutan Datuk Kamaluddin Jaafar berkata kementeriannya sentiasa memberi penekanan terhadap peningkatan kaedah-kaedah pengangkutan baharu agar sistem pengangkutan awam dapat ditingkatkan. Kementerian Pengangkutan sentiasa mengkaji tiga moda pengangkutan, three modes of transport, land, sea and air. Sudah tentulah negeri Sabah sebagaimana negeri-negeri lain perlu kepada penekanan-penekanan yang baru.
Beliau berkata ketika ini banyak projek khusus diumumkan dan akan dilaksanakan di Sabah untuk meningkatkan sistem pengangkutan di Sabah, terutama berkaitan pelabuhan dan lapangan terbang seperti pembesaran lapangan terbang Sandakan. Insiden pembunuhan kejam gajah pigmi di Sungai Udin Dumpas di Kelabakan Tawau Khamis lalu. Hasil bedah siasat yang dijalankan terhadap bangkai gajah pigmi yang ditemukan mati itu berpunca daripada peluru yang digunakan menembusi tengkorak gajah malang itu. Pengarah Jabatan Hidupan Liar JHL Sabah Agustin Tuga berkata di kiri dan kanan badan gajah itu terdapat kesan lebih kurang 70 peluru tabur namun tidak menyebabkan kematian kepada gajah berkenaan. Banyak kesan tembakan di badan tapi mungkin itu hanya menyebabkan kesakitan sebab ada bahagian badan yang tidak menyebabkan kematian sehinggalah salah satu daripada peluru itu menembusi tengkorak kepala dia. Beliau ditemui pemberita selepas bengkel perkongsian kawasan perlindungan Asia APAP di Kota Kinabalu. Dalam pada itu, Agustin berkata wang ganjaran sebanyak RM30,000 ditawarkan kepada pemberi maklumat bagi mengesan pemburu yang terlibat dalam aktiviti itu dan bantuan orang ramai amat diharapkan. Ancaman terhadap kawasan perlindungan khususnya di rantau Asia kini semakin meningkat dan memerlukan kerjasama serantau untuk menanganinya. Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar William Bayar berkata, keadaan itu menyumbang kepada pewujudan perkongsian kawasan perlindungan Asia APAP yang berperanan sebagai platform membantu kerajaan dan pihak berkepentingan bekerjasama mengurus kawasan perlindungan dengan lebih efektif. Beliau ditemui media selepas merasmikan bengkel perkongsian kawasan perlindungan Asia kali kelima di Kota Kinabalu. Mengenai bengkel itu, beliau berkata ia bertujuan mempromosi amalan terbaik dalam memelihara kawasan perlindungan menerusi perkongsian maklumat. Rumusan itu dia memang biasanya dia akan adopt sebagai satu best practices lah dalam pengurusan protected areas dan tourism. Sementara itu, pengarah Taman-Taman Sabah Dr. Jamili Nais berkata cabaran utama dalam memelihara kawasan yang dilindungi ialah kehadiran pelancong yang berlebihan. Kalau belum dikenali, tidak cukup orang yang datang, kita cuba promote. Tapi kemudiannya apabila sudah menjadi terlalu dikunjungi, maka akan timbul kesulitan daripada visitor management itu, overcrowding. Bengkel selama 4 hari ini dihadiri pegawai-pegawai kanan yang terlibat dalam pengurusan pelawat di kawasan perlindungan rantau Asia. Baik, sekian paparan berita dari Sabah untuk petang ini. Kembali bersama Miza dan Kasapuri. Silakan Miza. Baik, terima kasih Anisha untuk lintas langsung dari Sabah. Dan seterusnya, untuk mengetahui perkembangan di Sarawak, kita terus saja bersama Fazrul Hisham Afandi dengan pelbagai paparan berita di sana. Silakan. Terima kasih Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pakatan Harapan PH Sarawak menyelar tindakan pihak tidak bertanggungjawab yang menyebarkan berita palsu berhubung pembayaran allowan pengerusi, setiausaha dan ahli Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK dipercayai bertujuan mengelirukan rakyat. Kebebasan itu tidak boleh disahkan. Setiausaha PH Sarawak Senata Alan Ling berkata satu kenyataan yang tular di media sosial bahawa gaji pengerusi dan setiausaha MPKK masing-masingnya sebanyak RM3,500 dan RM2,300 sebulan selain allowan hadir mesyuarat ahli jawatan kuasa sebanyak RM300 adalah berita palsu. Dan kebebasan itu tidak boleh disalahgunakan dengan mengeluarkan berita-berita yang palsu, yang boleh menimbulkan keraguan di kalangan masyarakat seperti hal ini. Ini satu niat program kerajaan persekutuan yang baik untuk rakyat. Tetapi ada juga pihak-pihak yang mungkin mereka merasa panik, takut dengan penubuhan ini ataupun ada agenda politik tersendiri.
tetapi ia tidak patut dilakukan. Senator Alan berkata demikian dalam satu sidang media di Miri mendedahkan mengikut skim MPKK sedia ada, gaji pengerusi MPKK ditetapkan sebanyak RM500 dan setiausaha sebanyak RM300 sebulan, sementara allowance hadir mesyuarat ialah RM50 sahaja. Beliau menambah pembayaran allowance berkenaan akan terus dimasukkan ke akaun bank pemegang jawatan dan bukannya melalui pejabat residen ataupun pejabat daerah di Sarawak. Justeru pihaknya tidak akan teragak-agak untuk membawa perkara berkenaan kepada pihak undang-undang sekiranya ia terus berlarutan. Senator Alan berkata PH Sarawak telah menubuhkan scouting committee di semua kerusi Dewan Undangan Negeri untuk memilih ahli jawatan kuasa MPKK dengan MPKK dijangka ditubuhkan pada akhir tahun ini melalui Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Pelantikan ahli jawatan kuasa MPKK juga tidak terikat bagi sesiapa yang mampu memikul tanggungjawab berkenaan dan berhak menyertai setiap rancangan dan program anjuran agensi kerajaan negeri. Penubuhan skim MPKK di seluruh Sarawak bertujuan menyalurkan bantuan secara terus, projek dan program daripada Kerajaan Persekutuan agar penduduk Sarawak khasnya di kawasan pedalaman mendapat manfaat mengikut sasaran. Program kerajaan. Kepakaran dalam bidang arkeologi perlu diperkasa kerana kekuatan sedia ada dilihat masih tidak mencukupi. Setiausaha Bahagian Dasar Kebudayaan Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya Malaysia, Dr. Tan Awang Besar berkata, ia bagi menjangkaui kawasan khazanah negara yang begitu meluas di negara ini seperti Gua Niah. Dr. Tan Awang Besar berkata pemerkasaan itu termasuk pakar arkeologi bawah air yang merupakan sesuatu yang baru kepada Malaysia. Kalau kita lihat, kepakaran kita pun kena diperkemaskan, diperkasakan dari segi mereka yang pakar tentang underwater heritage. Kita dah ada yang arkeologi Malaysia dan sebagainya. Itu perlu diperbanyakkan lagi, diperamaikan lagi kan. Dengan ada yang kekuatan ada tak cukup sebab kawasan heritage kita begitu meluas. Terutama kawasan Niah kan, Gua Niah. Katanya kebersihan satu aspek yang perlu diberi keutamaan dalam memastikan khazanah negara seperti Gua Niah terus terpelihara dan mengekalkan interpretasi yang kurang baik kepada pengunjung. Beliau ditemui pemberita bersempena lawatan delegasi persidangan antarabangsa arkeologi 2019 ke Taman Negara Niah Miri. Sementara itu, pakar arkeologi dari University New South Wales, Sydney, Australia, Profesor Madya Dr. Darren Kuno berkata, pihaknya dengan kerjasama Jabatan Museum Sarawak dan Sarawak Forestry Corporation menurka Taman Negara Niah bagi memperluas pemahaman prasejarah yang memberi tumpuan kepada Gua Dagang sebagai rangkaian Gua Niah. Penemuan penyelidikan baru dari Gua Dagang telah menunjukkan bahawa aktiviti manusia telah wujud di kawasan itu 65,000 tahun yang lalu. So this provided a great opportunity for us to do some work here and to really explore the archaeological potential of the Traders Cave. So we've worked here now since 2017 doing excavations, and so far we've done about 16 weeks of excavations digging through the sediment, and we've actually revealed a very large and very rich archaeological record that really extends our understanding of prehistory well beyond what we see in the Westmouth, what the Harrisons excavated. Sementara itu, delegasi yang menyertai persidangan itu juga berpendapat Gua Niah merupakan satu tapak arkeologi yang ikonik. Mananya Sarawak ini terutamanya telah ada, telah diduduki oleh masyarakat. Masyarakat prasejarah. Macam kalau kita lihat macam di Semenanjung, ya, di Gua di Lenggung contohnya, kan, dia ada penemuan peramen. Tapak ini cukup luas. Lah. Yang ini tapak ekskavasi dia memang cukup luas. Lah. Berbeza dengan tempat lain. Saya rasa ini memang hebat. Justru Gua Niah perlu terus dipromosi selain penambahbaikan dari segi fasiliti bagi memudahkan pengunjung menikmati keindahan taman negara berkenaan. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM merampas sebuah kenderaan dengan muatan rokok dan minuman keras pelbagai jenama dipercayai belum lulus kastam di Pekan Taman Tungku Miri semalam. Menurut pengarah JKDM Sarawak, Datuk Sharifah Halimah Tuanku Taha, kesemua rampasan dianggarkan bernilai lebih RM12,000 dan jumlah cukai sebanyak lebih RM51,000.
Datuk Sharifah Halimah mendedahkan rampasan itu melibatkan 55,880 batang rokok dan 361.60 liter minuman keras pelbagai jenama serta sebuah van. Beliau menerusi kenyataan berkata, sepasukan anggota bahagian penguatkuasaan khas Tamiri telah memeriksa sebuah van yang diparkir di tepi jalan dan hasil pemeriksaan menemukan pelbagai jenis rokok dan minuman keras yang diletakkan di dalam kenderaan terbabit. Siasatan awal mendapati tiada individu yang mengaku pemilik kepada kenderaan beserta barangan tersebut. Jelas beliau, modus operandi mendapati penjual barang seludup menyimpan rokok dan minuman keras yang belum lulus kustom di luar premis untuk dijual kepada pelanggan. Ini bagi mengelakkan mereka dicekup dan berasa takut untuk menyimpan barangan tersebut di dalam premis berikutan operasi pihak berkuasa yang berterusan. Kes disiasat di bawah Seksyen 135 Akta Kustom 1967 dan sabit kesalahan boleh dikenakan denda 10 kali ganda nilai barang atau RM100,000 atau penjara tidak kurang 6 bulan dan tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Sekolah Kebangsaan Jalan Arang di Kuching akan mempunyai sebuah dewan serbaguna yang dijangka siap pada Mac tahun depan. Ahli Dewan Undangan Negeri Padungan Wong King Wei berkata, ia bagi menyediakan persekitaran pembelajaran yang kondusif kepada 780 orang murid di sekolah berkenaan. Wong berkata pelaksanaan projek yang menelan kos RM380,000 itu akan bermula bulan ini dan mengambil tempoh kira-kira 6 bulan untuk disiapkan. Beliau berkata pihaknya bersama Jabatan Kerja Raya akan melakukan pemantauan terhadap projek itu bagi memastikan ia tidak terbengkalai dan siap mengikut tempoh yang ditetapkan. Wong King Wei berkata demikian kepada pemberita selepas majlis penyerahan tapak pembinaan Dewan Serbaguna di SK Jalan Arang, Kuching. Sementara itu, Guru Besar SK Jalan Arang Edward Peter Bajab berterima kasih kepada kerajaan atas usaha mempertingkatkan prasarana sekolah berkenaan yang tidak memiliki kemudahan asas seperti dewan untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti sekolah sebelum ini. Kira-kira 150 orang penduduk di Kampung Batu Dua Lawas mendapat manfaat selepas siapnya Dewan Serbaguna di kampung itu sejak Mei lalu. Pelaksanaan di bawah projek transformasi luar bandar RTP dengan kos RM500,000 itu dilihat cara terbaik dalam menyediakan fasiliti asas kepada penduduk luar bandar untuk menjalankan pelbagai aktiviti di kampung. Rata-rata penduduk kampung yang ditemui teruja dengan kemudahan yang disediakan, terutama kepada golongan muda. Dengan adanya dewan ini, kami dapat generasi muda dapat beriadah, bermain dan mengisi masa lapang dengan secukupnya lah, dengan membuat perkara yang baik-baik. Sebelum ini kami tiada kemudahan untuk melakukan aktiviti-aktiviti kampung. Tapi dengan sediaannya dewan ini, kami dapat melakukan aktiviti kampung dengan lebih senang. Dewan ini beliau selalu gunakan untuk macam hari kebudayaan, bermain badminton ataupun kami selalu buat di sini berlatih bersilat. Selalu kami adakanlah di sini. Hadir merasmikan dewan itu Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan yang turut mengumumkan peruntukan tambahan RM100,000 bagi melengkapkan keperluan asas lain dewan itu seperti parit bersimen dan pentas. Dato' Amar Awang Tengah berharap kemudahan yang disediakan dapat dimanfaat sebaiknya oleh penduduk Kampung Batu Dua Lawas. Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu UPMKB dengan kerjasama Kementerian Pelancongan Sarawak berjulung kalinya mengadakan Festival Kesenian Islam dengan bertemakan Kesenian Islam Integrasi Sejagat. Program yang melibatkan golongan muda sekitar Bintulu itu mendapat sambutan memberangsangkan. Pengarah UPMKB Profesor Dr. Bujang Kim Huat menjelaskan ia bertujuan mengetengahkan kesedihan Islam kepada masyarakat umum termasuk warga UPMKB. Beliau berharap menerusi penganjuran program sedemikian, ia sekaligus dapat mempamerkan keindahan Islam sekaligus mempromosi UPM sebagai destinasi pendidikan negara. Profesor Dr. Bujang Kim Huat berucap demikian pada majlis penutupan festival tersebut di Bintulu.
Antara aktiviti yang dijalankan sepanjang festival itu berlangsung adalah tilawah Al-Quran, pertandingan seni had dan syarahan serta forum perdana. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Miza di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Fazrul Hisham Afandi dengan bahan berita pada Sarawak. Dan saudara, sekitar majlis tahlil pemakatan almarhum Sultan Ismail Petra, kegigihan seorang gadis menjaga ibu yang sakit dan di sebalik kejayaan penternak ayam daging itu yang menarik dalam lintas langsung dari Kota Baru, Kelantan. Jadi kita terus saja bersama rakan penyampai Nur Syahliza Syari. Silakan. Terima kasih Miza. Malam tadi, Sultan Kelantan Sultan Muhammad V berkenan berangkat ke majlis tahlil sempena kemangkatan almarhum Duli Yang Maha Mulia Sultan Ismail Petra ibni almarhum Sultan Yahya Petra. Baginda tiba di Masjid Sultan Ismail Petra Kubang Krian dengan diiringi Tengku Mahkota Kelantan Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra. Adik ipar baginda, Pengiran Muda Abdul Qawi yang juga suami kepada Tengku Amalin Aisyah Puteri, Tengku Temenggung Kelantan Tan Sri Tengku Muhammad Rizam Tengku Abdul Aziz serta kerabat Diraja Kelantan. Hadir sama Menteri Besar Datuk Ahmad Yaakob serta timbalannya Datuk Muhammad Amar Ni Abdullah, Ketua Polis Kelantan Datuk Hasanuddin Hasan serta Exco Kerajaan Negeri. Solat Isyak berjemaah diimamkan Imam Masjid Sultan Ismail Petra Kubang Krian, Ustaz Abdul Bari Abdullah. Selesai solat, majlis tahlil yang masuk hari ketiga selepas kemangkatan almarhum Sultan Ismail Petra. Tahlil dipimpin Mufti Kelantan Datuk Muhammad Syukri Muhammad. Sultan Muhammad berkenan meramah mesra dengan jemaah masjid berkenaan. Ketika teman seusianya melanjutkan pelajaran ke Menara Gading dan memulakan kerjaya, gadis mulia Nur Syuhadah Aziz, 23 tahun, nekat melupakan impiannya demi menjaga ibu yang sakit saraf otak. Ibunya Nur Aini Ismail, 54 tahun, sakit saraf otak sejak 6 tahun lalu. Nur Syuhadah yang tinggal di Kampung Limau Kasturi 2 Gua Musang terpaksa menolak dua tawaran untuk melanjutkan pelajaran di Universiti Awam. Pada 2015, dia menolak tawaran melanjutkan pelajaran di Universiti Pendidikan Sultan Idris dan Universiti Islam Antarabangsa pada tahun 2017. Tanggungjawab itu perlu dipikulnya kerana kebanyakan adik-beradik lain sudah mempunyai komitmen keluarga dan kerja di Kuala Lumpur. Tambahan pula ayahnya Aziz Abdullah, 58 tahun, terpaksa keluar rumah seawal pagi untuk menoreh getah sebagai sumber pendapatan keluarga. Tak adalah rasa menyesal, susah tu taklah aku. Tapi keras tu adalah tengok kawan-kawan yang lain, ikutkan yang cikgu-cikgu bulan lepas baru habis, semua baru habis praktikal kan. Kata, oh dia dah start mengajar, kira ni sem akhir. Kata, tak apalah, tak rezeki nak buat macam mana. Fikir macam tu je lah, fikir positif je lah. Adik-adik pun macam, tak apa, nanti kita dia support. Tetap minggu pun balik tengok mak. Kalau dia orang balik tu, kita pun macam rehat kejap. Adik-adik yang lain tolong. Bercerita mengenai keadaan ibunya, Nur Syuhadah berkata, 5 tahun lalu, ibunya yang turut mengidap penyakit skizofrenia pernah bertindak agresif mahu terjun bangunan dari flat yang dihuni kakaknya di Kuala Lumpur. Selepas kejadian itu, ibunya tidak boleh ditinggalkan seorang diri selain perlu menjalani rawatan termasuk rawatan psikiatri. Lebih menyedihkan, berat badannya yang ketika itu 70 kg susut sehingga 35 kg ketika ini. Biarpun pernah 4 kali hampir gulung tikar kerana rugi besar akibat ayam yang diternak mati, namun tiada istilah putus asa buat Kamarul Azli Mat Ali, 40 tahun. Kini hasil bimbingan ayahnya, beliau merupakan penternak ayam daging terbesar di Kelantan. Kamarul Azli berkata arwah bapanya banyak mengajar serta memberi pendedahan kepadanya sejak beliau berusia 20 tahun mengenai cabaran dan pengalaman dalam bidang penternakan ayam. Ternakan ayam daging di Kampung Lepan Jaya Gua Musang bermula dengan 240,000 ekor ayam sebulan dan hanya menggunakan 25 reban biasa tanpa pendingin hawa. Terbaru ni kita pakai selek lah. Kita pakai good tikak. Macam kebes saya ni, kita pakai sekian padi.
Kalau kita sipakan sikit padi dah. Sebab sikit padi kita nak buat sikit padi nak tahu kalau ada lada. Kalau lebih terbaru lah ni kita pakai apa dah? Selek ni, lebih air ni kita boleh jual tak air. Ha, kalau sikit padi orang tak usil lah. Sebab dia kalau tanam main ni dia apa panggil dia tak comel untuk pokok. Macam pulak ke penyakit memang kuat lah. Ha, kalau macam tak air ori ni mudah-mudah laku. Kini jumlah ternakannya meningkat kepada 350,000 ekor menggunakan 40 reban berhawa dingin. Syarikatnya Lepan Jaya Farm Sendirian Berhad membekal 10,000 ekor ayam sehari untuk dipasarkan ke beberapa daerah di Kelantan. Seramai 60 tenaga kerja membantu beliau dari kerja-kerja mentenak sehinggalah ke pemasaran. Laporan itu mengakhiri lintas langsung dari Kota Baru. Kembali kepada Miza di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Nur Syazliza dan saudara. Seterusnya untuk laporan cuaca semasa, kita langsung bersama Nur Izzati Zahrah di Malaysia. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera para penonton. Petang ini terdapat banyak kawasan-kawasan di negara kita yang mengalami hujan lebat berserta ribut petir, dan melalui pemantauan di stesen-stesen meteorologi di seluruh negara, terdapat lebih daripada 5 stesen pada petang ini merekodkan jumlah hujan melebihi 20 mm. Dan untuk yang tertinggi setakat ini adalah direkodkan di stesen meteorologi di bahagian Papar, negeri Sabah dengan bacaan 69.6 mm hujan, menunjukkan kawasan ini sedang mengalami hujan lebat pada ketika ini. Diikuti dengan daerah Keluang, negeri Johor dengan bacaan 37.5 mm hujan, dan seterusnya 31.7 mm hujan pula telah direkodkan di bahagian Tatau, negeri Sarawak. Bacaan ini untuk makluman anda adalah bacaan untuk jam 1 sehinggalah ke jam 4 petang sebentar tadi. Sementara itu pula untuk pemantauan imej satelit pada petang ini menunjukkan kawasan negara kita pada petang ini terdapat banyak kelompok-kelompok awan aktif yang menunjukkan keadaan di rantau negara sedang mengalami cuaca lembap, manakala untuk tinjauan yang lebih terperinci pula menunjukkan hujan lebat secara menyeluruh sedang berlaku di bahagian selatan semenanjung yang melibatkan dari negeri Johor sehinggalah ke negeri Sembilan serta pedalaman bahagian selatan Pahang. Pergerakan kelompok awan di bahagian ini sedang bergerak ke arah barat laut. Oleh yang demikian, kami menjangkakan keadaan cuaca yang sama juga akan turut dialami di sekitar negeri Selangor, ibu negara wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, wilayah Persekutuan Putrajaya serta bahagian pedalaman negeri Pahang dalam sedikit masa lagi. Dan memandangkan kelompok awan hujan ini adalah besar, kami menjangkakan ianya boleh berlanjutan untuk tempoh yang lama sehinggalah ke lewat malam nanti. Untuk mana-mana anda juga, kelompok awan yang berwarna kuning dan terdapat tumpuk-tumpuk merah ini menunjukkan kawasan berkenaan sedang mengalami hujan yang sangat lebat, dan kadangkala situasi seperti ini boleh membawa kepada tiupan angin kencang yang mungkin boleh berbahaya kepada struktur-struktur bangunan yang tidak kukuh. Oleh demikian, kami nasihatkan kepada orang ramai agar berlindung di dalam bangunan yang selamat dan jangan melakukan aktiviti luar buat masa ini sehinggalah hujan betul-betul reda. Untuk kawasan-kawasan lain pula, hujan lebat berserta ribut petir berlaku di 1-2 kawasan melibatkan bahagian selatan negeri Kedah, negeri Pulau Pinang, Perak serta bahagian pedalaman Terengganu dan juga Kelantan. Dijangkakan akan beransur reda menjelang pada awal malam, manakala untuk negeri Sabah dan Sarawak juga sedang mengalami cuaca lembap di banyak kawasan, terutamanya untuk bahagian barat Sabah dan juga bahagian barat negeri Sarawak. Untuk kawasan ini juga dijangkakan boleh berlanjutan sehinggalah ke malam nanti, manakala kawasan-kawasan lain pula sedang mengalami cuaca mendung serta hujan di 1-2 tempat yang akan beransur reda menjelang pada awal malam ini. Sekian info cuaca, seterusnya ramalan cuaca bandar-bandar utama untuk malam ini. We'll be right back.
Persatuan Bola Sepak Melaka United Musa sedang mempertimbang sama ada untuk mengekalkan Zainal Abidin Hassan selaku ketua jurulatih skuad Melaka United MU bagi musim hadapan. Presiden Musa Adin Zahari berkata, walaupun gagal mencapai sasaran 5 pasukan terbaik Liga Super, namun di bawah kendalian Zainal, MU berjaya naik ke tangga ke-6 dari kedudukan ke-7. Adli Zahari menjelaskan walaupun dengan peruntukan perbelanjaan terhad RM15 juta berbanding RM23 juta musim lalu, Zainal tetap berjaya membawa pasukan ke tahap sebegini dengan menunjukkan komitmen dan semangat yang tinggi. Dan kita sebenarnya mengurangkan bajet keseluruhan daripada 23 juta pada tahun lalu. Tahun ini kita berbelanja sekitar 15 juta. Jadi untuk meletakkan Melaka 6 yang terbaik itu adalah suatu yang, dan sebenarnya kita mempunyai peluang untuk jadi 5 yang terbaik. Tetapi memanglah komitmen kerja berpasukan adalah keutamaan, dan saya rasa Zainal telah melaksanakan tugasnya dengan baik dan Musa boleh mempertimbangkan untuk beliau kekal di Melaka. Beliau berkata demikian ketika mengulas berkenaan kedudukan Zainal Abidin selaku ketua jurulatih skuad itu selepas MU mengalami 2 kekalahan kepada Pahang dalam saingan suku akhir Piala Malaysia. Terdahulu, Zainal menyerahkan sepenuhnya kepada Musa berhubung kedudukannya selaku ketua jurulatih. Beliau yang juga bekas pemain kebangsaan berkata, setakat ini tiada sebarang perbincangan diadakan bersama Musa mengenai jawatan itu. Menjelang sukan SEA Filipina 2019, 3 perlawanan persahabatan dengan pasukan terbaik Jepun merupakan persediaan penting skuad rugby wanita 7 sebelah negara sebelum beraksi dalam acara rugby November depan. Pengurus pasukan Tan Tiam Jin menjelaskan ketika ini ketiga-tiga pasukan yang berpangkalan di sekitar Tokyo telah menyatakan minat untuk mengadakan perlawanan persahabatan, namun hanya menanti tarikh yang sesuai memandangkan di Jepun kini sedang berlangsungnya Piala Dunia Rugby 2019. Nombor satu, pemain-pemain ini adalah pemain profesional. Jadi mutu rugby, mutu permainan mereka memang tinggi. Jadi kalau untuk persiapan, kami berharap kalau dah dapat pergi ke sana, pemain-pemain kita akan menimba ilmu dan juga memperbaiki apa-apa kelemahan yang ada. Tambah beliau, rugby Malaysia RM memilih Jepun adalah kerana pasukan rugby wanita Jepun mempunyai corak permainan yang pantas dan agresif yang amat sesuai dalam membentuk kematangan pasukan negara. Setakat ini, pasukan rugby wanita Phoenix dan Yokohama sudah menyatakan kesediaan mereka dan KRM masih menunggu jawapan dari satu pasukan lagi. Kita nak tambah satu lagi. Sementara itu, Ketua Jurulatih Skuad Rugby Wanita 7 Pasukan Negara, Nick Safwan Ismadi Nikman, optimis pasukannya mampu menamatkan aksi di pentas final sekaligus membawa pulang sebarang warna pingat buat negara selepas melihat perkembangan positif pasukan Melaka sejarah bermain di kejohanan Siri Asia. Kita berada di tahap yang terbaiklah, yang mana kita telah mengadakan beberapa perlawanan ujian di luar negara dan juga bermain di kejohanan Siri Asia, yang mana pemain-pemain menunjukkan impak yang cukup positif. So di sini kita dah boleh lihat yang mana pemain kita mampu untuk mengatasi perlawanan menentang Singapura nanti. Dalam masa sama, beliau turut berpesan skuadnya harus berwaspada dengan peningkatan pasukan Indonesia dan Filipina yang menunjukkan peningkatan selepas tamat Piala Cabaran di Jakarta, Indonesia bulan lalu. Kedua-dua pasukan tersebut telah melakukan perubahan besar dalam senarai pemain. Indonesia telah menyenaraikan hampir separuh pemain berasal dari Papua yang memiliki fizikal dan stamina yang cukup baik. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Akibat masalah dalaman di antara kepimpinan, akhirnya atlet yang menjadi mangsa, dan ini yang berlaku dalam Persatuan Kanu Malaysia, Maskap bukan sahaja merencatkan persiapan atlet, malah mengelirukan status mereka.
Kecewa dengan situasi yang berlaku, salah seorang pendayung utama yang juga ketua pasukan, Adam Aris, mengambil keputusan menarik diri bagi menyertai pasukan ke Filipina. Menurut Adam, beliau dan pasukan telah mengikuti segala prosedur kelayakan yang sah dan terpilih sebagai dalam senarai asat atlet untuk kesukan C Filipina 2019. Namun terkejut apabila diberitahu terdapat senarai kedua walaupun senarai asal telah dipersetujui pihak Majlis Olimpik Malaysia, MOM. Kami sebagai atlet, saya cakap berdasarkan saya sebagai seorang atlet memang agak keliru dan kami terganggu. Kami terganggu dari segi mental dan juga fizikal persiapan kami. Perancangan kami untuk training ke luar negara, China, 2 bulan, sebulan, semua terjejas. Semua pending, semua terjejas dan saya pun tak tahu nak cakap apa sebabnya perkara ini sendiri datang daripada dalaman sendiri. Daripada persatuan sendiri, daripada Datuk Presiden sendiri. Jadi secara keseluruhan saya boleh cakapkan persiapan kami agak terganggu. Adam turut menjelaskan segala persiapan yang dirancang akan terbatal jika bukan atlet asal yang terpilih, memandangkan tempoh latihan yang kurang dari 2 bulan bakal menyukarkan pasukan. Sementara seorang lagi pendayung senior, Leong Wai Lun, berharap MOM dapat membantu menyelesaikan masalah ini dengan kadar segera. Adam dan pasukan ditemui pada sidang media Tim Malaysia Sukan C 2019 di Bukit Jalil pagi tadi. Dalam perkembangan lain, sukan luncur ombak bakal dipertandingkan buat kali pertama pada penganjuran Temasya Sukan C kali ke-30 kali ini. Dana Malaysia yang diwakili atlet naungan Persatuan Luncur Ombak Malaysia belum yakin mampu membawa pulang 3 pingat tanpa kira warna. Wakil Plom Muhammad Faizal Daud berkata sehingga kini skuad luncur negara telah menyertai 5 kejohanan antarabangsa termasuk latihan di Bali, Thailand dan India. Berikutan keadaan ombak besar di Malaysia hanya berlaku awal November. Competitionnya kita membuatkan mereka bersaing bersama atlet-atlet di luar negara. So diorang dapat rasa macam mana pressure nanti di SEA Games dan macam mana competition level di luar negara nanti. So alhamdulillah semua atlet kita dah berlatih dan compete di different surfing competition yang berlangsung di Bali, Thailand dan di India bersama dengan negara-negara lain yang akan ada di Filipina macam Indonesia, Thailand, Singapura and they're doing really well. 5 atlet akan membawa cabaran negara ke Filipina terdiri daripada 3 lelaki dan 2 perempuan bakal menyertai acara Men's Shortboard, Men's Longboard dan Women's Shortboard. Buat masa ini, selain menjalani latihan di Batu Karas Indonesia, atlet-atlet luncur negara juga turut mendapat bantuan latihan kecergasan di Gymnasium Cerating yang juga merupakan kawasan popular meluncur di Malaysia. Baiklah, saudara, Nasional 5 berakhir setakat ini. Lagi berita semasa layari Facebook Berita RTM atau tonton di myclick.rtm.gov.my dan siaran berita RTM juga boleh diikuti melalui saluran My Preview 123. Saya Miza Usni Muhammad, saya ingin Malaysia ku. InsyaAllah, kita jumpa lagi.